Isteri dengan anak tu jaga aja kan. Tak payah nak fikir nak macam ni contoh abang lah kan. Jangan jadi macam nak kahwin dua lah apalah. Bagi pendapat aku pula, bagi pendapat saya pula, biar saya kahwin apa tersorok, saya kahwin mengejut, lepas tu balik je saya kahwin tu, saya tu cakap dengan dia declare, saya dah kahwin. Jadi dia sakit dia sekali. Oh Datuk, lepas kahwin tu kau bagi tahu? Bagi tahu. Oi Datuk kategori gentle. Itu pasal saya kata, saya boleh bagi tahu dengan bini saya mungkin dia akan bagi. Macam mana pun. Tapi itulah dia akan sakit. Aku nak ajar ni. Aku nak ajar Datuk. Datuk okay. Beranilah Datuk. Saya tak beranilah Datuk. Datuk ada kewangan yang steady kan. Mana kaya lah kan. Tak payahlah nak kahwin dua kan. Cukuplah buatlah aku ni sebagai contohlah. Kalau kan? Datuk ada jual apa tu kat baju Datuk? Datuk jual apa kat baju Datuk? Ha? Kenapa? Ha? Datuk jual apa? Dekat beg kuning Datuk jual kopi apa? Nikah kat Thailand. Apa nikah pula kita sembang pasal kopi Datuk? Modal 2000. Kopi kita sembang kopi. Ha? Assalamualaikum Datuk. Oh. Kopi ni ha, minum. Ha. Aduh Datuk. Aduh Datuk. Kopi kuat angkat ni. Angkat kusi kuat semua. Ha. Cuba cuba dengan aku nah. Hang ada buat berani. La ilah kita sembang pasal kopi. Hang makan nasi kat tangan aku bagi hang nasi pakai straw sat lagi nah. Jaga sikit hang. Sekarang dah cakap Datuk belum kantoi dah kena beletir. Kalau kantoi Datuk mati dah ya Datuk. Saya takut dia karak ke tu. Datuk Red berasa sangat teruja kerana live kali ini turut disertai TikToker famous Acap S. Acap S merupakan satu nama yang tidak asing dalam dunia TikTok dan rata-rata dari TikTokers meminati segmen live bersama beliau. Mari kita saksikan live Datuk Red yang turut dimeriahkan lagi dengan kehadiran Acap S. Loh, itulah rasa nak isap kok ni. Moga Datuk naik balik insyaAllah tuan. Tapi saya rasa itulah. Bila dah jadi macam ni, masa macam dah malas tuan lah. Rasa down sikit lah, bukan malas. Down sikit lah, dia macam tersadung sikit lah. Kan? Aduh, eh. Doktor sama pun anak murid, yes. Acap es. Acap yang tu ke? Yang tu ke? Sebab kau lu baju jual, bawa naik acap tu. Macam mana nak buat? Jumpai acap. Saya ada kat tengok live dia tu hari kan. Tapi itulah dia punya invite dia. Semua yang padu-padunya orang kan. Saya ni untuk kutuk lah. Pengalaman dan pahit dan manis tak terupaya. Oh. Yalah. Macam mana naik? Invite kau jap. Tak boleh invite jap. Oh. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat ke tu? Sihat. Alhamdulillah. Akhirnya dapat juga berjumpa dengan Acap artis TikTokers. Eh, mana ada. Datuk kenal saya ke tu? Ya Allah, taharum saya. Acap, follow sejuta lebih, Acap. Mana lah tahu Datuk tak layan lah saya. Datuk tengok cerita Upipin. Kan? Macam mana kau kumpulkan follower banyak je tu, Acap? Mana lah tahu tu. Saya live je tu setiap hari. Kalau free, saya live. Macam tu je lah tu. Yelah, tapi macam mana kau boleh dapat sampai lepas tu view kau kan, bila live kan, berbelas ribu. Ya, yeah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, tapi sekarang ni saya kan kena ban itu sekarang ni. Tak banyak sangat lah, tapi okey lah. Pasal apa kena apa? Pasal apa kena ban? Adalah kesalahan, TikTok ni dia straight sikit. Ya? Yeah. Tak boleh silap lah, silap cakap ke apa ke, memang kena lah.
Saya lah buat lawak-lawak je tu. Tu cakap, tengok. Cakap berkena eh. Alah cakap lah benda-benda yang macam mengugut, kematian, elakkan lah. Oh, biar pun tak ada buat beg-beg kuning eh. Beg kuning pun kalau tak tunjuk barang pun boleh kena ban tak? Oh ya. Itulah lah. Apa saya ni baru di TikTok kan. Inilah punca rezeki. Yelah tu saya tengok perkembangan Datuk. Eh? Haa saya tengok. Tak apalah Datuk. Mana ada benda yang jadi tu tak ada sebab Datuk. Tapi Datuk naik balik hebat lah. InsyaAllah naik eh. Tapi apa apa ajak apa support sikit ah ha, jentulah boleh tak ada masalah tu ni ni produk Datuk ni produk Datuk Zee ya, ni ah ha, produk saya nanti nak buat baju ni ni cap ah ha, dah siap dah pun cuma packaging sikit je ada problem minggu depan ya baju semua tu okey acak tengah bukan bukan saya tak pakai ni saya dalam bilik tengok ni abang Rick tengah live tengok-tengok yes. Okey lah. Daripada dulu hari saya tengah live tu apa invite Acap invite Acap. Lepas tu saya cakap saya tengok je. Ui. Banyak follower ni Acap ni kan sampai 1,000,000 lebih ni. Hebatlah. Tak ada lah tu biasa je. Saya kerja live je tu. Saya budak kampung tu orang mana tu? Saya orang Sungai Buloh kampung ah. So saya Greek Perak tu. Tu eh? Greek Perak. Saya tengoklah video-video Datuk apa semua kan gigi Datuk. Itu je Acap. Itulah, ni sebagai contoh lah Acap eh. Mana tahu nanti Acap ada lagi apa murah rezeki je lah. Follow dah ramai. Ada rezeki banyak masuk. Ha, isteri dengan anak tu jaga Acap eh. Tak payah nak fikir nak macam. Ni contoh abang lah eh. Jangan jadi macam kahwin dua lah apalah. Oi, tapi Datuk tak nak cerita ke? Waktu macam Datuk kahwin dua dulu, bini pertama tahu ke tu? Kalau ikutkan, kalau ikutkan Acap. Kalau Datuk tak keberatan nak cerita lah. Bagus soalan kau tu Acap. Aku nak cari orang nak bertanya macam itulah Acap. Diorang ni kadang tanya mepek-mepek je tanya aku kan. Tanya Ruhanis lah apalah. Ruhanis tak nak dengar lah Datuk nama-nama tu. Sekarang ni saya nak. Yang ni pasal aku yang kalau diorang cakap tu tak gentle lah. Kenapa tak kahwin Malaysia? Kenapa tak cakap dengan bini tua kan? Okay. Cuba je Datuk cerita Datuk sambil-sambil ni. Ini pasal saya cerita ni. Pasal saya ni perangai lah. Saya tak nak sakitkan hati isteri saya. Saya boleh kahwin kat Malaysia minta tak meminta izin dia so dia sign ke apa ke. Tapi benda ni akan menyakitkan hati dia. Okay, contoh. Kalau saya mohon dengan dia nak kahwin kat Malaysia. Dah tentu akan lanjak dalam okay, contoh kalau sekarang ni bulan 4 kan. Dah tentu kalau paling tidak pun kita akan kahwin bulan 5 lah katakan. Bulan 5 nanti dia akan tahu oh, laki aku nak kahwin 25 bulan 5. Dalam masa jangka masa bulan 4 nak ke bulan 5 ni dia akan sakit hari-hari lah. Okey Datuk, saya sambung pertanyaan saya Datuk eh. Okey, Datuk kata sebab Datuk tak nak sakit hati dia. Tapi macam mana lepas dia tahu Datuk kahwin senyap-senyap dia lagi sakit hati Datuk? Siapa? Loh. Okey. Sambung kita. Okey, dia akan sakit hati hari-hari. Dia akan fikir, oh, lagi 25 hari bulan nanti laki aku nak kahwin. 25 hari bulan lagi laki aku nak kahwin. 25 hari bulan lagi nak kahwin. Sebulan tu dia akan sakit hati lah. Betul. Kan? Dia akan fikir itu je. Bagi pendapat aku pula, bagi pendapat saya pula, biar saya kahwin apa tersorok, saya kahwin mengejut, lepas tu balik je saya kahwin tu, saya tu cakap dengan dia declare, saya dah kahwin. Jadi dia sakit dia sekali. Oh Datuk lepas kahwin terus bagi tahu. Bagi tahu. Oi Datuk kategori gentle. Itu pasal saya boleh bagi tahu dengan bini saya mungkin dia akan bagi macam mana pun tapi itulah dia akan sakit. Sakit hati dia banyak kali. Bila kita balik je kita bagi je dia apa cakap dia sekali je bob dah kahwin. Dia memang sakit tapi dia sakit sekali jelah. Macam itulah. Sekejap Datuk saya buka kamera tu. Tak sedap pula saya memang tak buka kamera. Itulah aku cakap-cakap seorang je. Kau handsome macam tu. Nah Datuk saya tadi tak pakai apa-apa. Kan kena ban saya Datuk. Datuk Red menceritakan kepada Acap S pengalamannya berkahwin di Songkla, Thailand pada satu masa dahulu dengan Adiram. Sebelum berkahwin, Datuk Red merasakan perihal ini daripada pengetahuan isteri pertamanya. Datuk, tapi lepas Datuk kahwin senyap-senyap tu balik-balik terus cerita.
Balik saya cerita tu cerita. Tapi masalah dia, ha, benda ni tak sempat balik rumah. Dah kantoi? Pasal kahwin artis. Memanglah Datuk. Tongkla tu, beratur orang Melayu kita kahwin. Tahu tak? Kena ambil yang kegeleran. Kena ambil. Kau dapat tangkap gambar ni lah Adira lah. Padahal masa ambil yang kegeleran tu, aku dengan Adira duduk dalam kereta. Duduk je kami dalam kereta. Kamal lah Datuk lain kali. Masa tu ejen tu dah uruskan dah, dah settlekan lah. Dia dah dia ambil borang, ambilkan nombor apa semua. Okey. Cukup time pergi turun masjid. Datuk kaimung tu aku dah cukup dah. Kau pula. Saya Datuk dengar Thailand pun saya dah takut Datuk. Apakah lagi nak ketong klan tu Datuk. Senang je kerja ni kita ni. Kau panggil ejen, dia uruskan semua, kau jangan datang ramai. Kau jangan bawa kawan-kawan kau, bahaya. Oh tu Datuk pergi berdua je. Yeah, pasal bila kau nak balik nanti kau nak daftar, kau kena panggil kawan-kawan kau nanti semua. Susah banyak kerja. Jadi kau pergi berdua je. Oh, tapi kantoi kat Datuk. Kau pergi berdua, lepas tu kau pun dah kira artis. Oh, tak boleh Datuk. Saya pergi mana waktu pun kau tak boleh tu. Oh, eh, Datuk macam nak ajar saya kahwin dua je. Ha? Ada sumber kewangan yang steady kan? Mana kaya lah kan? Tak payahlah nak kahwin dua kan? Cukuplah bawalah aku ni sebagai contohlah. Eh, jangan beridolakan sangat aku ni. Dia buat contoh. Nampak hidup macam ni. Ini baru yang bini nombor dua. Bulan depan bini pertama pula. Sikitnya bini pun tak ada, duit tak ada, kerja tak ada. Apa ada sekarang? Apa ada? Jadi ni contoh aku cakap kan. Kita dalam gelak-gelak tu kita buat sebagai contoh. Semua orang ada kehilapan Datuk. Yang penting kita memperbaiki itu kan. Sekarang ni pun Datuk naik balik, bangun balik. Bukan senang Datuk nak naik balik ni. Jatuh senang, nak naik balik susah tu. Saya tengok Datuk tiba-tiba jadi TikToker, tiba-tiba review, tiba-tiba dah pandai edit view, dah edit video kan. Datuk, saya pun tak reti Datuk buat video jalan tiba-tiba ada ayat, ada tulisan. Datuk boleh buat. Dengan umur Datuk, Datuk lagi steady. Aku tak boleh buat kerja. Jalan. Wah, Datuk tengok live saya ni. Aku dah, itulah. Aku boleh-boleh tak boleh bayangkan macam mana kau boleh banyak follower tu pasal kau pandai berkomunikasi dengan orang. Saya dah lah dekat 9 tahun tu. Ya, lama. Saya baru datang TikTok dalam 3 tahun. Saya kelebihan saya macam ni Datuk, pandai bercakap je Datuk. Itu je kelebihan. Kalau nak buat benda lain saya tak pandai. Sebelum tu kau live dekat sebelahnya lah. Oh, Datuk tahu F2 eh? Oh, ya. Yeah. Tak tahu lah. Saya dekat F2 daripada umur 21. Sekarang saya dah 29 Datuk. Dah ada anak seorang Datuk. Ya. Yeah. Tapi Datuk macam Datuk pergi Thailand tu bajet berapa Datuk ah? Tak banyak. Tak apa? 2000 je. 2000. Oi, baik kat sana lagi murah pada Malaysia. Pasal kau bayar duit ejen kau, ejen ni yang ajar kau macam mana bawa. Bu ejen tu baik lah tu. Ejen ni yang ajar kau, kau pergi berdua je. Ha? Kau pergi berdua je, lepas tu pula di kau rakam sendiri video apa semua bukti kau nikah apa semua. Kat situ balik je kau tunjukkan semua settle. Wei. Datuk. Sekarang aku ada modal sikit. Aku bagi kau pakai 2000 tu. Boleh pinjam tu? Aku bagi dulu. 2000 kalau kena tak baloi tu. Bini saya orang Kedah tu mulut dia. Dia tak kalau weh, itu kalau kena, kalau tak kena kan sedap. Tak kena sedap, lambat laun kena gak tu. Sedap rasa dulu. Sedap dulu, lepas tu menyesal kemudian. Buat apa tak nak, takut lah Datuk. Datuk berani, saya tak berani lah Datuk. Tapi Datuk, Datuk save lagi ke nombor ejen tu? Ha? Ada lagi ke nombor ejen tu? Ada. Baik, kita tepi lah Datuk lah. Kalau kau sebut nama aku, 2000 je lah title. 2000 je lah Datuk. Balik kau tak kena denda ke dah? Tak kena denda tu. Oh, gimaknya duit. Kalau kahwin Malaysia mahal Datuk, hantaran lagi. Kenduri lagi. Balik. Kau daftar, elok-elok, kau buat apa semua, ada surat nikah kat sini. Dah tak selesai. Kau tidak, anak kau nanti tak boleh binkan kau. Datuk, nanti kalau Datuk ada juga. Keadaan menjadi riuh apabila isteri kepada Acap S menyedari perbualan suaminya mengenai kahwin dua.
bertambah kelakar apabila Acap S cuba mengubah topik perbualan di saat isterinya cuba menyapa. Datuk ada jual apa tu kat baju Datuk? Datuk jual apa kat baju Datuk? Hah? Kenapa? Hah? Datuk jual apa? Dekat beg kuning Datuk jual kopi apa? Nikah kat Thailand. Apa nikah pula kita sembang pasal kopi Datuk? Modal RM2,000. Kopi? Kita sembang kopi? Hah? Assalamualaikum Datuk. Oh. Kopi ni, minum. Aduh, angkat ni, angkat kusi kuat semua. Kalau kau minum kopi kuat, kesihatan kau panjang umur semua. Saya nak tolong Datuk Rik meniaga kopi. Jangan nak cuba dengan aku nah. Hang ada buat berani. Lah, kita sembang pasal aku. Hang makan nasi ketang, aku bagi hang nasi pakai straw sat lagi nah. Jaga sikit hang. Sekarang dah cakap Datuk belum kantor dah kena beletir. Kalau kantor Datuk mati dah ya Datuk. Saya takut nanti dia garang ke tu. Garang tu macam mana tu. Baru nak nombor ejen dah macam ni tak berani lah Datuk. Sorry, aku tak tahu. Pasal kau tanya dia, aku je ni cakap je. Datuk. Ya, yeah. Nak try apa? Ejen tu aku hidup kan. Tak apalah Datuk. Datuk je lah. Lepas tu Datuk kan duduk mana Datuk? Apa? Sekarang? Itulah. Ini gelap-gelap juga. Silap-silapnya bulan depan aku tak ada rumah nak duduk ni. Kenapa? Ni Datuk sewa ke apa? Sekarang ni aku tumpang rumah Adira. Pasal Adira pergi Bangkok. Oh, Adira pergi Bangkok. Oh, okey. Sekarang ni Adira pergi Bangkok. Datuk tumpang rumah Adira. Ni Datuk dah jual-jual ni kan dapat duit sewa lah rumah Datuk. Itulah cadang itulah. Pasal aku hutang banyak. Aku nak dulukan bayar hutang. Tapi betul Datuk. Hutang wajib bayar Datuk. Tu benda betul. Macam mana pun kita dah buat kesilapan, kita kena betulkan. Tak apa. Sekarang ni Datuk saya ada rumah kat Greek kalau Datuk nak duduk. Greek? Ha, Greek tu. Kita buat jual air balang lah Datuk. Datuk langsung tak nak kodek dengan saya. Macam Pok Yeh jual air balang, dia kata bulan puasa RM800,000 untung. Kita jual, Datuk, orang jual baju raya, dia jual sebulan je, dia kaya setahun. Kita pun jual air balang, bulan puasa, waktu siang Datuk. Kaya setahun Datuk. Jual siang pun ramai beli Datuk. Beli petang, pesaing ramai. Oh jangan. Aduh Datuk, kita bukan tahu dia puasa tak puasa, kita jual je. Niat kita tu kita berniaga je lah. Niat kita nak berniaga je. Mana tahu orang India, orang Cina, kita target orang Cina, orang India. Kan? Kalau orang Melayu beli tu, kita anggaplah dia beli kat kawan dia Cina ke apa. Kita tak payah buka awal-awal Datuk, pukul 8 pagi kita buka lah Datuk. Awal eh? Awal lah Datuk. Oh ya okey lah Datuk, 8 pagi pukul 10 confirm tutup. Banyak untung? 2 jam Datuk. Satu bulan, kita jutawan balik tu. Tobat tak tipu lah. Datuk boleh settle semua hutang Datuk. Lepas tu kita dua-dua berjadi Datuk. Datuk balik, ni pun Datuk. Macam mana Datuk? Kita collaboration Datuk bulan puasa. Lepas tu kita pergi Songkla. Hai! Apa Datuk ni? Tengok macam mana Datuk nak kaya. Belum kaya balik, Datuk dah nak pergi Songkla lagi. Buat apa? Ui, Datuk ni. Kerja Songkla je. Bila tu cerita Datuk? Bila cerita? Tak berani. Apa pula tak berani? Kita beli beras Datuk. Saya saja je. Dia tengoklah ni susah Datuk. Nanti lah tepi-tepi lah saya DM dia Datuk. Kita pergi Songkla Datuk. Cari ejen Datuk. RM2,000 Datuk. Pukul 8, 9 dah dapat RM2,000 tu. Nanti kau bayar lah 3. Bagilah aku manis RM1,000. Saya kalau Datuk tolong, takkan saya nak bagi RM1,000 Datuk. Gila Datuk. Saya bagi Datuk lebih sikit lah RM1,100. Aduh, aku pun nak manis juga. Datuk ni, jadi on je Datuk. Saya ada dah calon untuk korang tu. Tapi kacak tak payah hadap. Pula dah, dia dah ejah-ejah aku, tiba-tiba jadi baik pula nak bagi aku nampak jahat. Ya. Tentu je tukar. Biar aku je susah. Tadi lain. Ya. Biar aku seorang je mengempat ni, Cap. Nanti kau pun mengempat ni, tak payahlah. Tiba-tiba dia jadi kereta Halim pula dah. Ya, tak berani. Tapi dia yang... Adik. Alah sayang daddy ni.
Duduk depan ni. Lagi. Pergilah dekat mami cinta hati daddy tu. Ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding. Alah cinta. Duduk dengan mami kesayangan daddy tu lah. Okay. Hui. Satu anak je. Satu tu. Lek-lek luar. Laki umpah. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.